Hai, Assalamualaikum. Okey, di video kali ni saya nak share tentang macam mana nak tangkap entry di dalam setup QM. Okey, so sebelum saya nak share macam mana nak tangkap entry dalam setup QML, saya akan share dulu contoh QM yang tidak valid. Contoh yang pertama, kita nampak ini adalah contoh QML yang bahu dia jauh sangat. Jauh sangat dengan kepala. Tak nak. Okey, kita nak yang sedang-sedang aja, tak dekat sangat, tak jauh sangat. And then contoh yang kedua adalah QM yang bahu dia dekat sangat pula. Dia macam terkepit pula. Dia dekat sangat dengan kepala dia ni. So kita tak nak macam tu. Okey, Pars tak boleh detect kalau QM yang macam ni. Okey, contoh yang seterusnya pula, bahu dia pula tinggi sangat. Bahu dia tinggi sangat, dah nak kat paras kepala dia pun tak boleh juga. Okey, contoh ni adalah contoh QM yang tidak valid. Okey, dan contoh yang seterusnya, yang ni pula, ni dah cantik dah. Kita dah ada high, low, higher, high, lower, low. Tetapi lower low dia pula panjang sangat. Pun tak boleh juga. Setup ini tidak valid. Contoh yang seterusnya, yang ni pula, kepala dia pula tinggi sangat. Pun tak boleh juga. Okey, dan contoh yang seterusnya kita ada low dia bawah sangat. Pun tak boleh juga. Okey, so ia tidak valid. Okey, and then lagi satu, yang ni pula contohnya bahu pendek dan kecil sangat. Pun tak boleh juga. So, ia tidak valid. Okey, dan contoh yang seterusnya kita nampak, yang ni kita panggil QM banyak cerita. Dia dah buat high, low, higher, high. Lepas tu dia nak buat lower, low tu. Dia buat zigzag. Atas, bawah, macam ni. Pun kita tak nak juga. Okay, so Pars tak ada memory nak detect untuk pergi semula ke previous high untuk entry. Pun tak boleh. Okay, and then contoh lagi satu. Kita ada high, low, higher, high. Lower, low dia sama level. Lepas tu dia buat zigzag. Pun tak boleh juga. Okay, kita nakkan QM yang bahu dia normal. Okay, so sekarang kita pergi ke tips untuk tangkap entry QML. Sebenarnya QML ni dia sudah wujud sejak dari zaman dulu lagi. Contoh kita nampak kat sini. Ini adalah pada tahun 1998. 1998 ni umur saya dah jam 4. Memang dia sudah wujud sejak dari zaman dulu lagi. Okay, cuma zaman sekarang je kita baru tahu. Sebenarnya QML ni boleh buat duit. Dan QML juga dia termasuk dalam kategori reversal. Seperti mana saya cakap, reversal adalah setup yang sangat high risk, yang tinggi risiko. Ia adalah setup supply and demand. Tips yang pertama, kita tukar line chart. Maksudnya kita tukar dari candlestick chart ke line chart untuk kenal pasti bentuk QM. Ini adalah tips untuk beginner ataupun kepada trader yang dia susah sangat nak detect QM ni. Tapi mestilah QM yang valid lah. Okay, dan ada juga line chart. Bila kita buka line chart tu, kita nampak QM tu nampak macam perfect. Tapi bila tukar ke candlestick chart, rupanya alamak dia punya bahu kiri dia tu, dia punya shoulder di belah kiri dia tu ada wick panjang pula. Pun tak boleh juga macam tu. Okay, seperti mana saya cakap, lebih panjang wick dekat bahu kiri, lebih tinggi risiko untuk entry. So kita boleh tahu cara untuk mengurangkan risiko. Okay, dan tips yang kedua ialah price buat QML di time frame kecil dan di time frame besar price buat reversal. So, mana-mana supply and demand ni, bila kita nampak dia buat QML di time frame kecil dan kita tukar ke time frame besar untuk cari setup reversal. Okay? Sebagai contoh, yang ni. QM buat di time frame kecil dan di time frame besar, price buat reversal. Jom kita tengok.